Okay, Assalamualaikum, selamat pagi. We are now in Petron Jalan Kuching. Hari ni ride dengan MVX Kono. Mana Kono Vinesh. Kono dah lama dah tak ride, 15 tahun kot. So anyways, kita nak naik Uruyam Genting. Lepas tu dah What's up everyone, kita dekat Genting sekarang. Tengok the condition, tak nampak jalan. Very bad condition dekat Genting. Aduh, why. So apa ni, nak turun lah. Tadi ribut ni. See, nampak? Tak nampak langsung. Okay, baiklah. Dah sampai alhamdulillah di Tol Gombak. Hari ni NMAX, ada pula FZ NVX dan NMAX. Very good ride, hopefully dapat lah. Tapi tadi memory card dah full lah. So kita tengok lah apa yang dapat